persis macam cerita Ustaz Abdul Somad. Dia kata saya, bila mak saya meninggal dunia, memang saya rasa luluh hati. Tapi bila saya, dalam hidup saya ada sesuatu yang berlaku, kerisauan, masalah, keresahan, saya akan cepat-cepat balik rumah mak saya. Mak dah tak ada dah. Ya, tapi rumah dia ada lagi kan? Balik rumah mak saya dan saya akan duduk ibadah di atas sejadah yang mak saya selalu gunakan tempat mihrab mak saya. Saya akan duduk di atas tu. Pada hari ini ustazah nak mengangkat satu nasihat daripada Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari, seorang ulama tasawuf yang terkenal ya dengan mutiara-mutiara hikmah beliau, nasihat-nasihat beliau untuk panduan kita dalam menuju Allah Subhanahu wa taala. Jadi ustazah akan bacakan satu nasihat beliau yang ustazah petik pada hari ini. Kalau muslimat boleh catat dalam bahasa Arab Catatlah, kau ada cikgu bahasa Arab kat sini kan? Ha, kalau tak boleh catat tu, ha, tengok je lah muka Ustazah. Ya. Yeah? <laughs> Dengar je lah ya. Yeah. Sebab Ustazah akan bacakan uh, nasihat dalam bahasa Arab dan nanti kita terjemahkan. Boleh? InsyaAllah. <Sing> Ijtihaduka fima dhamina laka wa taqsiruka fima tuliba minka dalilun ala dhimasil basirati minka. <Sing> ha, nah, cuba ulang. Okay. Maksud dia ijtihaduka Fima ma dhamina lak. ambil satu ayat demi satu ayat ya. yang ni dah terjemah Melayu ni, puan-puan boleh tulis dah lah. bagi yang bawa pen, bagi yang bawa buku. kalau tak bawa pen, tak bawa buku, main-main jari je lah ya. Bagi yang bawa buku, bawa pen boleh catat. Kesungguhan kamu Pada perkara yang telah dijamin. Ini satu ayat lah ya. Satu maksud. Ijtihaduka fima dhaminalaka. Bersungguh-sungguhnya kamu pada perkara yang telah dijamin. Itu satu. Yang kedua. Wataqsiruka fima ulibaminka. Dan kecuaian kamu pada perkara yang dituntut daripada kamu. Sebelum ustazah lanjutkan, saya nak tengok dulu para Muslimah mengikuti kita betul-betul ni, ya? Apa, ada berapa tadi? Dua. Pertama apa dia? Kesungguhan. Kesungguhan pada perkara apa yang telah dijamin. Yang kedua apa dia? kecuaian. Kecuaian pada perkara apa? Yang dituntut. Okey, jelas yang itu dulu? Kalau berlaku dua perkara ni tuan-puan sekalian, benda yang dijamin kita bersungguh-sungguh. Benda yang dituntut kita lalai. Maka kata Syekh Ibn al asalkan dari dalilun. Ini satu bukti nyata. Ini satu bukti nyata alam timasil basirati minka. Bukti nyata apa? Bukti nyata ketiadaan keyakinanmu dan hilangnya pandangan mata hatim Bukti nyata apa dia? hilangnya keyakinan ketiadaan keyakinan kamu dan hilangnya pandangan mata hati kamu basirah atau nak senang ceritanya tuan-puan ini tanda mata hati kita kelam mata hati kita rabun keyakinan kita rapuh dua eh keyakinan dan mata hati keyakinan rapuh mata hati kelam, kabur, kelabu. Okey, di sinilah kita akan uh, mulakan. Ya, apa yang Ustazah sebut sebagai nasihat-nasihat tadi. Yang tujuannya sahabat-sahabat sekalian adalah untuk melihat kepada diri kita masing-masing. Soal kesungguhan dan ala kadar. Ada benda kita bersungguh-sungguh, ada benda kita ala kadar. Dan yang kita nak nilai adalah basirah, mata hati. Muslimah ada berapa jenis mata? Dua. Mata apa? Itu memang ada, memang memang betul. Lah. Eh? Confirm yang dua. Nafsu ada mata tak? Mata nafsu, mata akal. Okey, kita ambil yang dua tadilah. Pertama iaitu mata zahir. Sekarang melihat ustazah pakai mata apa? Nampak tak? Okey, kalau rabun ada yang pakai cermin mata. Satu ketika dulu ustazah pernah cermin mata ustazah tuan-puan, power dia dekat nak 800. Masa muda-muda. Ya. Yeah? Memang kalau buka tu macam orang eh memang tak nampak apa-apalah. Cahaya tu nampak tapi tak jelas semua. Kemudiannya buat sedikit rawatan so dapat mengurangkan power tu uh, kepada uh, 200, 100 ke 200 macam tu. Nak bagi tahu masya-Allah tuan-tuan, tak boleh hidup. Yalah tu bahasa ustazah lah sebab kita belumlah tak boleh melihat langsung kan tapi maknanya tak boleh bergerak kita. Perempuan ada tak pagi-pagi sama-sama mencari ciri mata dengan suami? Dua-dua rabun. -dua Ya, yeah, dua-dua tercari-cari, dua-dua tak jumpa. Tak bergerak kita ke mana-mana. Ini cerita tentang mata Zahir. Ustaz ingat lagi tuan-puan masa tu Ustazah berada di Penang. Uh, pada waktu itu memang jerebunya, jerebu yang melanda Malaysia sangat teruk. Dan masa tu Ustazah berada di Penang nak pergi ke airport. So melalui jambatan Pulau Pinang. Masya Allah tuan-puan sekalian jerebu yang sangat teruk tu menyebabkan kereta yang mengantar Ustazah tu memang kami orang kata apa kesok macam kura-kura. Sebab tak nampak. Laut pun kami tak nampak. Padahal kalau dalam pandangan biasa, siapa duduk dekat jambatan Pulau Pinang yang ini akan nampak jambatan lagi satu kat ujung sana. Ni tak nampak langsung. Masa tu rasa lemas itu baru sesuatu yang yang menimpa pada pandangan mata zahir. Dia rasa lemas tuan-puan. Kita mungkin tak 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 memerhati sangat kepada apa tahap yang berlaku pada mata batin kita. Namanya basirah. Sebab untuk menuju cinta Allah Subhanahu Wa Taala tuan-puan sekalian, mata basirah ni kena jelas. Kena terang kena jernih, kena nampak. Dan kalau kita kata mata zahir, makin tua, makin labun. Tapi mata basirah, dia tidak tertakluk kepada sifir tersebut. Boleh jadi, makin tua, makin terang. Makin tua, makin jernih. Ini adalah mata yang diperlukan untuk kita mencari keredaan dan cinta Allah Subhanahu wa taala. Tapi macam mana nak cek mata dalam? Ada ke dia juga kat mana-mana kat selayang ni? Uh, selayang tempat yang makmur ya, eh? rasa semua benda ada kat selayang ni. Kan? Tapi saya nak tanya ada tak mesin untuk tengok mata hati? Uh, masuk dalam tu gondeng-gondeng-gondeng-gondeng bayar RM20, keluar dapat result. Kabur, dia kata. Tak ada Jadi bila tak ada tuan puan sekalian Memang kita kena Tengok pada pandangan para ulama Perkongsian para ulama Pengalaman para ulama Maka kata Syekh Ibn Atta'illah Asalkan dari ada Kalau kamu nak tahu Apa yang berlaku pada mata dalaman kamu Basirah kamu Kamu tengok yang ni Soal di mana kamu bersungguh Di mana kamu sambil lewa jadi sahabat-sahabat sekalian, ini formula yang disebut oleh Ibnu Atta'illah, kesungguhan kamu pada perkara yang dijamin dan kecuaian kamu pada perkara yang dituntut. Ustazah bawa satu contoh yang paling mudah lah Ustazah rasa. Ya, belumlah tepat sangat contoh tu tapi nak bagi nampak-nampak maksud dia. Okey, puan-puan, pernah tak puan-puan kalau kawan-kawan datang ke rumah kita, masya-Allah bukan main lagi kita melayan kawan-kawan tu dekat meja makan. Hidang makanan ada menu utama, lepas tu ada pencuci mulut, lepas tu ada air sejuk, lepas tu tanya pula air panas, lepas tu buah-buahan pula. Tapi bila melayan suami Makan suami, kita terus tanya, abang dah makan dah kan? Benar tak macam tu? Ya? Yeah? Ataupun kita buat yang sama tuan-puan. Ada menu utama, ada pencuci mulut, ada air sejuk, ada air panas, ada buah-buahan, ada sayur-sayuran. Nampak contoh ustaz lah? Ha? Orang kata apa? Oi, oh, kau main dia. Kalau dengan kawan dia, ya Allah. Ya, dia layan begitu sekali. Tapi kalau dengan suami dia, ya, ada main sekat suka jarang macam tu je lah. Dah makan kan? Ha, kalau nak makan, tengoklah, ada lah. kot puas saji tu. Mana yang ada je lah. Ha. Nampak tak tuan puan? Benda yang Allah subhanahu wa ta'ala tuntut untuk kita buat, di situ kita cuaikan. So kita kena tahu tuan puan sebenarnya apa yang dijamin, apa yang telah dituntut oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Antara benda yang dijamin oleh Allah Subhanahu Wa Taala adalah rezeki kita. Setuju tak para muslimah rezeki kita dijamin oleh Allah Subhanahu Wa Taala? Setuju tak? Bahkan Nabi sebut takkan mati seseorang itu sampai rezeki yang Allah tulis untuk dia habis belanga dah dia dia ambil Habis belaka dah dia terima. Ah ha, kalau kata nasi lemak tu memang tertulis dah dia dalam hidup dia makan nasi lemak 2300 pinggan contohnya. Dia takkan mati tuan-puan sampai habis 2300 pinggan sepanjang hidup dia makan nasi lemak contoh. Katalah nak meninggal tertulis dah pukul 1 tengah hari. Tapi baru habis nasi lemak 2,300, 2,299. Tak habis lagi sepinggan tu. Tengok-tengok tengah hari tu lah dia makan nasi lemak dan dia tersedak dengan nasi lemak yang ke-300 tu. Nak bagi tahu kamu takkan mati sampai rezeki yang Allah catat kepada kamu. Yang Allah jamin kepada kamu, kamu habiskan. Tapi tuan-puan, ada orang demi untuk cari rezeki, dia mencuaikan tuntutan Allah Subhanahu Wa Taala kepada dia. Demi nak cari rezeki lah, kata nak cari rezeki kan memang kena usaha, kena ikhtiar. Tapi kita kena ingat benda tu Allah dah jamin. Ya, walaupun ialah kita kena ikhtiar, kena usaha, tapi jangan sampai mencuaikan tuntutan Allah Subhanahu Wa Taala tuan-puan masjid Firdaus ni punyalah luas, kan? Punyalah besar. Bisa tak tahu jamaah solat maghrib, solat subuh ada berapa saf? Ya? Yeah? Padahal semua orang nak pergi, nak pergi kerja lepas tu kan? Semua orang boleh bangun pagi nak pergi kerja tuan-puan sekalian. Tapi kalau kita fikir Allah nak melihat ya tuan-puan di mana kesungguhan kita. Kita bersungguh bangun pagi semata-mata nak pergi cari rezeki ataupun kita bangun pagi bersungguh-sungguh untuk mensyukuri yang maha memberi rezeki. Itu kita kena fikir. Sebab kalau kita bersungguh-sungguh pada perkara yang telah dijamin oleh Allah Subhanahu Wa Taala tapi mencuaikan benda yang dituntut oleh Allah Subhanahu Wa Taala maka tuan-puan sekalian maknanya mata hati kita semua adalah mata hati yang kelam dan kabur. Untuk mata hati yang kelam ni tuan-puan sekalian sangat sukar dan sangat susah dalam perjalanan untuk meraih keredaan Allah Subhanahu wa taala ataupun untuk meraih cinta Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebab itu para muslimah yang dikasihi sekalian, so pagi ni benda pertama yang kita buat adalah macam medical check up lah. Kita nak check kat mana yang kita bersungguh, kat mana yang kita cuai. Saya bawa satu lagi contoh. Muslimat kalau baca Quran berapa lama? Average dia. Purata dia. Hmm, kalau baca Quran lah. Berapa lama agak-agak boleh baca. Sekali baca tu lah. Hmm, setengah jam. Baik Alhamdulillah. Itu kira bagus tu setengah jam tu. Kalau setengah jam tu boleh dapat hampir satu juzuk. Ya? Yeah? Kalau melayari ni handphone Berapa lama sehari? Tuan-puan kalau kadang, kadang handphone kita boleh memberikan uh, masa yang accurate yang tepat. Berapa lama kita tengok screen? 3 jam, 4 jam. Ya yeah? atau 2 jam. Ini bagi yang tengoklah yang tidak tu tidaklah, ya. Yeah? Maksudnya kita boleh melihat sesuatu, sahabat-sahabat. Di mana fokus hidup kita? Di mana keutamaan hidup kita? Di mana kita meletakkan kesungguhan hidup kita? Ini benda yang kita kena tengok. Ya Allah, kenapalah aku ya kalau baca Quran tak sungguh-sungguh. Tapi kalau yang selain Quran, walaupun datang alasan pun kita akan cari jalan juga. Ya, sakit tengkuk, exercise sekejap kepala. Dah sakit tengkuk dah menengok handphone ni asy saya pula kepala. Tapi kalau baca Quran sakit dia terasa, ah berhentilah dah uzur dah. Itu masing-masing tahu tuan-puan sekalian masing-masing tahu. Antara kesungguhan dengan kecuaian. Cuba dengarkan bagaimana seorang hamba Allah bernama Makhyaruddin Al Hafiz. Seorang hafaz Quran, hafiz Quran negara seberang tuan-puan. Ya Allah Subhanahu Wa Taala berikan kurniaan kepada beliau. Beliau dapat menghafaz 30 juzuk Quran ni dalam buku yang beliau tulis. Kalau tak silap ustazah, hafazan Quran dia 56 hari. Kalau tak silap ustazah, maksudnya tak sampai 2 bulan. Menghafal 30 juzuk Quran tak sampai 2 bulan. Tuan, -tuan rasa macam mana? Boleh buat? Nak khatam baca Quran pun belum tentu. Jangan kata nak hafal. Masya Allah. Ustaz Makhiyaruddin Al-Hafiz. Kalau Google pun jumpa. Rasa. Dia ada buku dia. Ni'mat menghafaz Quran. Ya? Yeah? Dan cuba lihat tuan-puan sekalian. Setelah beliau menghafaz Quran, beliau buat komitmen. Komitmen dengan Quran para muslimah, komitmen beliau adalah mengulangi murajaah hafazan Quran beliau satu hari lima juzuk. Isteri dia pula lima juzuk. Bila bertukar-tukar tasmik, apa yang berlaku, yang ini dengar lima juzuk yang ni, yang ini dengar lima juzuk yang ni, maknanya tuan-puan seolah-olah sehari itu berapa juzuk? Sepuluh juzuk. Masya Allah, Masya Allah. Ada orang boleh buat. Antara di mana kita nak bersungguh dan di mana kita nak sambil lewa, tu je. Kita kena buat pilihan. Kita kena tentukan apa yang penting dalam hidup kita. Kita kena tentukan ke mana kita nak pergi. Tapi nak menentukan ini tuan-puan, mata hati kita kena bersih. Kalau tak, tak kuat ya kalau tak tak kuat tuan puan ah ha, bolehlah tengah-tengah kuliah ni bolehlah berazam insya-Allah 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 kan ah ha, tapi ke, nak apa ni tiga juzuk sehari ah ha, esok tak jadi juga sebab dia nak kena ada kekuatan yang dibantu dengan apa dengan hati yang bersih bagaimana apa yang utama dalam hidup kita masya-Allah tabarakallah Lima juzuk ulangan setiap hari bila tasmik pula isteri lima juzuk kedua-duanya adalah hafiz dan hafizah Quran maknanya kurang lebih sepuluh juzuk ni Uzzah nak cerita orang yang ada kesungguhan ya tuan-puan ya. seorang lagi seorang hamba Allah yang baru meninggal dunia bulan lepas kalau tak silap Uzzah bulan lepas lah ke awal bulan ni ya. macam tu lah ya. Um, Ustaz tak pasti usia yang sebenar Tapi makcik-makcik lah Mungkin dah sampai 60 dah ke umur dia 60 lebih Mula-mula anak dia yang pergi tuan-puan Anak perempuan dia yang pergi ke Indonesia Satu pusat uh, hafazan Quran Secara terfokus Anak dia yang pergi Sebulan anak dia menghabiskan uh, 30 juzuk Al-Quran sebulan. Tapi dia kata, dia kata dengan Ustazah, memang tak ada buat apa-apa. Baju pun orang basuhkan. Makan orang masakkan. Kita hanya memberikan tumpuan kepada hafazan Quran dan tasmik. Kawasan dia pula dia cakap ada kolam, ada bendang, ada apa semua supaya kita tu tidak menghafaz dalam bangunan semata-mata. Supaya kita rasa luas. Sebab dapat melihat alam semula jadi. Itu dia cerita. Dan dia kata sepanjang sebulan ni ha, menghafal Quran tu, semua orang jadi penyedih. Kuat menangis kuat mengajuk dia kata tak tahulah agaknya sebab sebenarnya itu satu bentuk stres dah juga kan ya ah, ha, dah lah pergi negara lain tapi dia kata Alhamdulillah bila kita macam tu tu kita banyak merintih pada Allah Subhanahu SWT dan Allah bagi beliau dapat menghabiskan 30 juzuk tu tasmik sebulan sebab beliau memang sudah menghafal beberapa juzuk sebelumnya mak dia usia 60 lebih teringin tu teringin nak hafal juga. Mak dia baru meninggal lah yang saya cerita ni eh. Sama ada hujung tahun, uh, hujung bulan lepas ataupun awal bulan ni. Saya tak perasan sangat tarikh yang sebenar. Jadi mak dia kata mak pun nak hafal Quran. Umur 60 lebih. Bawa lah mak dia pergi tuan puan. Mak dia pun orang kata apa, pulunlah lah juga. Bersungguh-sungguh. Alhamdulillah dalam tempoh sebulan mendapat 17 juzuk hafazan Al-Quran. 60 lebih. Saya cuma tak nak ceritalah lah macam mana anak tu bagi tahu ya. Eh. Uh, beberapa bulan mak dia sakit. Ya, yeah. bagi beliau, beliau tulis lah panjang lebar WhatsApp pada ustazah. Bagi beliau Allah Subhanahu Wa Taala telah menunjukkan kemuliaan ya yeah, kepada Uh, arwah ini yang dapat dilihat oleh kaum keluarga mereka sepanjang menguruskan ibunya yang sakit yang akhirnya membawa kepada kematian. Nak bagi tahu ini bukan soal usia tuan puan. Ya, yeah, ini bukan uh, kita kata sebab sehat, sebab sakit, sebab orang tua ke apa tak. Yang penting apa dia? Di mana kita nak bersungguh dan di mana kita nak ala kadar. Nak cuai. Ini memberikan petunjuk dan petanda sahabat-sahabat sekalian sama ada mata hati kita itu terang bersinar ataupun tidak. Ya, terutama para muslimah yang dikasihi sekalian bila menyebut tentang perjalanan ataupun usaha untuk meraih cinta Allah Subhanahu wa taala syarat paling penting mestilah terikat dengan Al-Quranul Karim. Itu syarat dia. Kalau orang tu tak rajin baca Quran Tak rujuk Quran Tak ikut Quran Tak tadabur Quran Quran tu tak mengambil tempat dalam diri dia Dalam hidup dia Ini memang satu kehidupan yang Yelah maknanya Susahlah kita nak katakan Sebab apa? Syarat dia tu mestilah Al-Quran al Kalamullah Dan Ustazah mengingatkan diri Ustazah juga Sebagai nasihat untuk Ustazah Dan semua yang hadir Setiap hari usah cadangkan tuan puan Biar pagi-pagi hari lagi Jangan tunggu petang, jangan tunggu malam Biar pagi-pagi hari lagi Kita sudah membaca doa yang berkait dengan Al-Quran ha, Macam mana muslimat? Ada tak doa yang berkait dengan Quran Yang muslimat baca selama ini? Macam mana doa dia? Kena-kena menyanyi Secara jujur saya tanya, muslimat kita baca tak doa ini hari-hari? Allahumma arhamna bil Quran waj'alhu lana imama wa nuran wa huda wa rahmah. Allahumma منهما نسينا وعلمنا وارزقنا تلاوته اناء الليل واناء النهار Wajalahlah Naa hujatan, Ya Rabb al Biarlah jadi jadi apa? Ratik kita, zikir kita, doa kita sehari-harian bawa kereta ke berjalan tadi nak datang masjid ke tuan-puan masak kat dapur ke memang usah cadangkan bacalah doa yang berkait dengan Quran Allahumma rahamna bil Quran sebab satu perkara ya tuan-puan Al-Quran ni adalah masa depan kita Masa depan yang kita tak tahu tuan-puan, alam yang kita tak pernah sampai lagi sekarang namanya alam barzah namanya alam mahsyar. Agak-agak apa yang boleh menjadi asbab wasilah yang menolong kita untuk alam yang kita serba tak tahu ni macam mana? Alam barzakh ni macam mana? Alam mahsyar ni macam mana? Tapi insya-Allah al-Quran tuan-puan boleh menjadi syafaat kepada kita. Ya, menjadi cahaya kepada kita dalam alam kubur kita dan di padang mahsyar ataupun di mahsyar nanti. Sebab itu tengok hubungan di antara kita dengan al-Quranul Karim tengok. Alakada je baca Quran kan? Ya. baca Quran orang kata apa? Tak ada pun nak menekuni pelajaran al-Quran, ilmu al-Quran dengan sebaik-baiknya. Ustazah terpaksa bercakap terus terang ya tuan-puan sekalian benda yang kadang-kadang terlintas ke hati kan. Ada banyak ilmu lain yang kita bukan main bersungguh-sungguh. Contoh ilmu bersukan. Contoh ilmu muzik dan hiburan. Kita tengok eh macam mana betul-betul telitinya. Oh tak boleh, ni pitching lari. Oh tak boleh tu. Ya, maknanya betul lah tu ilmu dia lah. Itu tak menafikan tu ilmu juga. Oh tak boleh ni tak betul ni picing lari ah ha, tak betul ini cara olahan ini. Tapi kadang-kadang detiklah mati tu, tuan-puan. Supaya kita berlaku adil eh. Kita baca Quran, kita baca sungguh-sungguh tak? Kita belajar tak kan ilmu Quran. Tajwid tu salah tu kita baca tu. Makhraj tak betul tu kita lontarkan tu sebutan tu. Ini kalam Allah. Ini kan lagu tuan-puan, sakit telinga. Orang pakar-pakar lagu bila dengar, lontaran lagu tu tak betul. Padahal semata-mata lagu eh tuan-puan eh. Tapi pakar lagu sakit telinga dengar, lontaran lagu tak betul. Intonasi tak betul. Pitching dia lari, ah, macam-macam lah dia punya istilah. Ini kalamullah. Salah sebutan tu boleh jadi salah Salah makna. Bahkan di sana Nabi SAW bersabda Laisa minna malam yataganna bil Quran Bukanlah daripada golongan kami Orang-orang yang tidak memperelokkan suara Ataupun cara bacaan Al-Qurannya Yataganna ni Maksud dia yang Dia mengaji tu tuan puan Dia baca Quran tu dengan ada nilai taranum dia maknanya hmm. kita tak boleh baca Quran tak sepatutnya kita baca Quran macam kita baca buku ya yeah? usaha pernah dululah masa belajar dekat Jordan ada segelintir sahabat-sahabat uh, Arab ni dia tak tahu sangat mungkin usaha rasa pengetahuan um, pengetahuan am dia lah kot masalah pada pengetahuan am rasa <laughs> sebab dia akan duduk macam tu dia tengok kita orang Malaysia kan dia akan tanya. Biasanya dia akan panggil semua orang Malaysia ni Nur. Dia tak kisahlah Nur apa. Sebab dia kata kau ni semua Nur. Nur Hafizah, Nur itu, Nur Halizah lah, Nur Nur, Nur, Nur. Sebab panggil semua Nur. Dia kata Nur, uh, kau daripada Malaysia kan? Malaysia? Dia kata, ha -ha. Uh, Malaysia ni dekat Sri Lanka eh? Dia kata dia ni tak belajar. Ah, uh, tak apalah, kita berkata, mm, dekat-dekat lah, kita katakan. Lepas tu tuan puan, uh, ok saya sebut dulu yang pertama. Bulan Ramadan kan, kita tengah baca Quran, dia tanya, uh, ini khatam yang ke keberapa? Saya pun kata saya tak khatam walau sekali lagi. Sebab baru hari ke tujuh ke lapan macam tu kan. Saya tak khatam walau sekali lagi. Ni saya baru baca juzuk dua belas, juzuk tiga belas. Dia kata peliklah korang semua ni. Aku dah khatam tiga kali. Ha, hari ke tujuh khatam tiga kali Saya kata, dialah yang pelik Lepas tu Zafrati dia baca Dia baca macam mana? Ni Quran kan? Dia pandang Itu memang boleh tiga kali Pandang Saya kata, macam mana dia ni baca? Ada orang macam tu tuan puan eh, Bahkan ni orang Arab tuan puan Bukan semualah yang Arab bagus-bagus tu bagus, ramai ya? Macam tu dia baca Quran Nah, no, nah, no, nah, no, nah, no. Kalau, kalau dia baca pun Tak ada dah tajwid ke apa ke kita, Dia pun tak dengar suara dia baca Quran Ya yeah? ah, Memang lah kalau baca macam tu Lepas tu dia kata lagi Nur uh, Cuba kau bacakan pada kami uh, Surah Al-Fatihah Dalam bahasa kau Macam kau baca dalam semayang tu Saya kata dengan dia Eh tak, kami tak baca dalam bahasa kami Eh takkan kau boleh baca dalam bahasa Arab dia kata. Cuba perempuan bayang orang berfikir kita solat, kita baca Al-Fatihah dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang segala puji bagi Allah Tuhan sekalian alam. Eh maknanya dia mungkin tak tahu kita kan ya. Eh? Lepas tu saya kata tak, saya baca dalam bahasa dalam bahasa kamu. Cuba kami nak dengar dia kata. Ah, ha, bila kita baca, memang dia terkejut lah. Dia mulalah mana kena ke, -ka? kau pernah duduk negara Arab ke, kau pernah duduk kat Mekah ke, ya, yeah? ha, macam-macam. Nak bagi tahu tuan puan, ilmu Al-Quran, ilmu yang kita kena belajar. Walaupun dia bangsa Arab sekalipun, dia tak belajar, dia tak dapat. Jangan dalam bab ilmu Quran, ilmu Fardu'ain, ain kita tak bersungguh-sungguh. Tapi dalam bab ilmu-ilmu keduniaan, beria-ria pula kita pendidikan mak kepada anak-anak tuan puan bab solat anak-anak tak pula diperhatikan tapi kalau bab semata-mata pencapaian akademik masya-Allah dua markah kurang nak dapat A pun azab anak tu kena hukum tak boleh tu dah tak boleh tak boleh ah ha, nak kena kena study kena tuition dua markah aja tak ada berlaku penurunan Ustazah nak satu ayat Quran tuan-puan dalam surah Taha ayat 132. Wa amur ahlaka bis salati wastabir 'alayha. La nas'aluka rizqan nahnu narzuquk wal 'aqibatu lit taqwa. Ayat ni memberi petunjuk kepada kita apa yang dituntut, apa yang dijamin, dan ia berkait juga dengan keluarga kita masing-masing. Maksud ayat itu adalah wa ahlaka kabil salat dan kamu hendaklah memerintahkan ahli keluarga kamu untuk menunaikan salat. Ini tuntutan. Tak kira tuan-puan walaupun anak kita tu dah masuk U, duduk kat kampus, ya jumpa sebulan sekali atau dua bulan sekali, tapi kita boleh hubungi kawan-kawan kita hari-hari. Kita boleh grup WhatsApp dengan kawan-kawan hari-hari. Takkan tak boleh bertanya hari-hari kepada anak kita, solat hari ni macam mana bang Teh? Sempat tak jemaah kat masjid? Semayang sendiri ke anak Umi ni? Bila last bantih ni solat jemaah ni? Kadang-kadang tu -kadang tak jadi perhatian kita, Muslimat. Ya? Kita rasa dia dah masuk kampus, masuklah. Jumpalah pula bulan depan. Padahal ini perintah Allah Subhanahu wa taala. Wa ahlaka bis salati wastabir 'alaiha. Perintahkanlah kepada keluargamu mendirikan salat dan bersabarlah kamu dalam mengerjakannya. Tiba-tiba sambungan ayat itu la nas'aluka rizqan. Kami tidak minta daripada kamu rezeki. Sebagai satu uh, uh, panduan kepada kita Kamu ni yang kamu sibukkan cik rezeki Anak kamu solat tak solat, kamu tak peduli Yang kamu sibukkan cari duit Yang kamu sibukkan projek Yang kamu sibukkan kemewahan Yang kamu sibukkan harta benda Anak kamu akidah dia macam mana kamu tak perasan dah. Anak kamu fardu ain dia ada ilmu ke tak ada ilmu fardu ain kamu tak ambil kira dah. Yang kamu fikir pagi petang siang malam cik duit. Allah kata apa? Aku tak minta duit pun daripada kamu. Aku tak minta rezeki pun daripada kamu bahkan nahnu Zukuk kami yang bagi rezeki kepada kamu maksud dia kamu buatlah benda yang aku perintahkan jangan sampai kamu cuai dengan benda yang aku perintahkan sebab semata-mata kamu bersusah payah dan bersungguh-sungguh pada benda yang aku jamin rezeki kamu nahnu Zukuk kami yang bagi rezeki pada kamu. Kalau tengok tuan-puan pada ayat lain dalam surah at talak ayat 2 dan 3, ini lagi jelas. Orang panggil ayat ni ayat seribu dinar. Man yattaqillaha yaj'allahu makhraja. Sambung tuan-puan. Wa yarzuquhu min haithu la yahtasib. Lagi. من يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه, ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا Surah 2 dan tiga, uh, ayat kedua dan ketiga surah At-Talak, ya. cuba tengok. Apa yang Allah suruh dan apa yang Allah jamin. <Sing> <Sing> Barang siapa yang bertakwa kepada Allah. Ini kerja kita ke tidak? Ini tuntutan ke atau jaminan? Barang siapa yang bertakwa kepada Allah. Ini tuntutan. Apa yang Allah tuntut? Tambahlah ketakwaan pada Allah. Tanamlah ketakwaan pada Allah. Apa yang Allah jamin akan bagi? May yattaqilla hayaj'al wa may yattaqilla hayaj'al lahu makhraja. Allah yang akan berikan kepadanya jalan keluar. Ada orang hidup dia bersungguh-sungguh mencari jalan keluar. Tapi tidak bersungguh-sungguh menanam ketakwaan kepada Allah. Sungguh cari kaunselor. Bersungguh makan ubat. Bersungguh jumpa doktor. Itu nama cik jalan keluar lah tu. Nak ikhtiar. Tapi solat tak jaga. Doa tak ada. Dosa buat. Maksiat buat. Maknanya apa dia? Dia takkan jumpa jalan keluar jalan keluar ni tuan puan dijamin oleh Allah dijamin oleh Allah yang kita kena buat apa dia yang kita kena bersungguh apa dia menambah ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala menambah rasa takut kita kepada Allah Subhanahu wa taala seorang wanita zaman Imam Ahmad tuan puan dia tukang jahit tapi dia boleh berjalan jauh lah tak tahulah Ustaz berapa hari berapa minggu dia berjalan semata-mata nak jumpa imam ni kerana nak bertanyakan satu soalan hati dia gusar hati dia bimbang dia berniaga hasil daripada jahitan lalu dia tanya dengan imam dia kata macam mana saya terjual pula saya jual semua hasil jualan dengan harga yang sama tapi bila saya semak-semak balik ada yang saya kait, yang saya jahit tu, saya jahit siang. Ada yang saya jahit tu, saya jahit malam. Siang dengan malam, zaman dulu tuan-puan ya, kalau siang, terang, terang menerang. Bila menjahit, mungkin halus jahitan tu. Ada yang saya jahit waktu malam, hanya menggunakan cahaya bulan. Cahaya pelita. Jadi hasil jahitan tu tak sama cuma saya menjual dengan harga yang sama. Saya takut saya takut rezeki tu tidak halal hmm. untuk saya. Masya-Allah eh tuan Puan. tengok orang berniaga hari ni macam mana. Hmm. Ya, yeah? berniaga keropok leko, tepung sebanyak-banyaknya, ikan sekor. Agaknya lah siapa tak tahulah. Ya. Yeah? Setiap kali orang makan orang akan bercakap, "Aduh, ni macam keropok tepung ni." Masya Allah ya tuan puan Kejujuran itu hanya milik Hanya dirasakan oleh orang yang ada ketakwaan Kepada Allah subhanahu wa ta'ala Saya makan ubat ni Saya kurus sebab makan ubat kurus ni lah Makan dia buat formula Dia kata dia kurus sebab makan ubat ni Padahal dia kurus sebab kacang manis Dia tahu tu penipuan dia kalau bertakwa kepada Allah SWT, dia mula rasa takut. Ya Allah, aku makan hasil daripada aku tipu orang berlaku zaman imam tersebut seorang perempuan bahkan di sana ada riwayat yang lain mengatakan ada pula seorang lagi ya yang dia uh, rasa tak sedar hati tuan puan sekalian sebab apa dia bila waktu malam dia menjahit dia tumpang cahaya lampu rumah jiran jiran tu lampu dia mungkin banyak sikit jadi pergi terbongkok-bongkok maknanya rumah sebelah kan ambil dia punya cahaya tu dia menjahit. Lalu soalannya adalah apakah perlu saya memberikan sedikit daripada hasil jahitan tu kepada tuan rumah yang punya lampu. Masya Allah. Yang kita saja pergi tarik air, paip air orang. Ya. Yeah. Ha, kita pergi ambil, bawa ke kedai kita, langsung tak ada rasa bersalah. Orang ada ketakwaan tuan-puan sekalian, Masya Allah. Dia berfikir. Za bagi contoh jugalah Semalam Kakak Ustazah Bagi kat Ustazah satu link tu Ya yeah. um, Ada satu ceramah Seorang Ustaz Daripada Indonesia Ustazah Tapi uh, Apa yang beliau sebut tu Ustazah ingat sampai sekarang Maknanya dia memberi kesan juga pada Ustazah Dia cakap tuan-puan Kepada para isteri solehah Solehah kamu ada di wajah itu lebih kurang maksud dia lah Solehah kamu tu ada di wajah kamu Jadi uh, dia kata Tidak disebut Tidak disebut soal semata-mata solat kamu Soal zakat kamu Soal uh, apalah macam-macam lah Tapi bila ditanya kepada Nabi SAW Siapakah wanita solehah itu Siapakah isteri yang solehah itu? Lalu Nabi menjawab, iaitu seorang isteri yang apabila dipandang oleh suaminya, maka wajahnya mendatangkan kegembiraan kepada suaminya. Masya-Allah, ustazah menung juga, baca, dengar eh. Kamu ingat tak dengan tahu para wanita, di mana solehah kamu? Nabi memberikan tanda-tanda solehah tu apa dia? Maknanya, pada wajah kita ni tuan puan sekalian. Habis tu nak tengok apa lagi selain pada wajah yang mengembirakan ni kan ya? Yang nampak ni wajah lah. Pada wajah kamu maknanya kamu senyum. Kamu menyenangkan. Yang apabila kamu melihat dia, wajahnya itu memberikan kegembiraan kepada kamu menenangkan hati kamu. Maka hati-hati dengan wajah kita pada suami kita. Kalau kita nak tarik muka masam kat mana? Kat, kat, kat tangan ke kat muka? Kat muka lah. Nak tunjuk merajuk kat mana? Kat tangan ke kat muka? Kat muka. Sakit hati, saya nak tunjuk ke sakit hati tu? Semua benda yang ada kat muka tu buat lidah. Senyum tak senyum. Masya Allah Ustazah pun ialah mengambil mengambil serius nasihat tersebut. Ya. Yeah? sebab dia kata apa? Boleh jadi kamu hafal Quran, kata ustaz tu. Boleh jadi kamu banyak hafal hadis tapi wajah kamu tetap tidak menyenangkan suami kamu. Kamu tak boleh senyum pun pada suami kamu senyum menjadi perkara yang paling berat kamu lakukan untuk suami kamu awas takut kamu terlupa dengan sesuatu perkara yang dituntut untuk kamu ya kamu terlupa hafal Quran tak wajib tuan-tuan tapi memberikan wajah yang manis yang menyenangkan hati suami ni sebuah kewajipan. Mungkin ada perempuan yang tak puas hati dengar ni kita nak jaga hati dia. Sabar dulu. Ya. <laughs> kita buatlah. Tuan-puan akan sampai dalam satu tahap dalam hidup kita ni, kita tak boleh nak minta timbal balas keterlaluan sangat untuk dunia semata-mata. Kalau tak, kita menjerat diri kita juga. Ini saya cakap terus terang. Betul Ustazah pernah hidup, uh, hidup masih hidup berumah tangga, Memang akan ada mungkin kita rasa macam Asyik kita je yang buat macam tu Dia tak buat macam tu pun Dia pun kena muka manis Macam-macam alasan yang kita berikan Ya, pada satu tahap Hiduplah dalam alasan tu Kalau kita rasa nak hidup dalam alasan tu Hiduplah dalam alasan tu Pada satu tahap Tapi bila kita nak mencari kemuliaan Tuan-puan sekalian Bila kita nak Maknanya betul-betul kan Kita tak boleh lagi dah bersandar Dengan alasan-alasan tersebut sebab kita bertemu dengan sesuatu yang lebih besar daripada alasan tu. Apa dia? In ahsantum ahsantum li'awfusikum. Bila kamu berbuat baik, kamu berbuat baik pada diri kamu sendiri. Orang hargai ke tidak, orang peduli ke tidak, macam mana pun respon orang, kamu tidak pernah rugi ketika mana kamu berbuat baik. So, kita dah tak guna sangat alasan. Ha, tengoklah dulu Ustazah, kalau dia okey, saya okeylah. Ha. Saya nak jadi orang yang okey. Ha, habis cerita. Kamu okey tak okey tu kamu punya pasal. Saya nak jadi orang yang okey. Kenapa? Sebab kebaikan yang kita buat adalah kebaikan untuk diri kita sendiri. Tak pernah rugi. Ya, tak pernah tak pernah mengecewakan. Allah akan balas. Lebih baik daripada apa yang kita buat. Jadi sahabat-sahabat sekalian, kita makna yang saya sebut tadi lah, orang yang Uh, bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala macam contoh cerita wanita tadi dia berusaha menanam ketakwaan kepada Allah dia berusaha mempertingkatkan ketakwaan kepada Allah dia akan jumpa jalan keluar untuk semua hal dalam hidup dia semua jalan keluar dia akan ada kenapa Allah jamin wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib dan Allah akan mengurniakan dia rezeki daripada jalan yang tidak disangka-sangka buat je Balik pada ayat surah Taha tadi tuan-puan, sebagai contoh Allah perintahkan kita untuk jaga solat anak-beranak -anak kita. Jangan kerana nak cari duit, kerana susah payah bekerja, kerana kemewahan, kerana harta benda, kita habiskan seluruh tenaga, daya upaya kat situ, tapi urusan solat anak-anak kita dah tak jadi perhatian kita lagi. Jangan. So nampak ya tuan-puan, bila basirah tu terang, dia tahu kat mana keutamaan. Okay. Ustazah pada usia yang dah tua-tua ni pun tuan-puan, kalau balik kampung dengan mak, mak akan tanya. Mak kan memang akan tanya, dah solat ke belum tu Kakcik? Ha, padahal bukan budak-budak eh -budak, ya, kawan-kawan eh. Ya. Eh dah pukul berapa dah ni? Dah pukul 5 lebih ni, solat-solat. Jangan biasa-biasa solat lewat ni. Men Menasihat anak umur 48. Ustazah anak dia tu. Tapi kita sampai kita rasa macam ni tuan puan bila kita, kita dengar mak cakap macam tu kan kita tak nak mak cakap kali kedua. Betul. Sebab ustazah pun nak jaga juga air muka ustazah ni. Jadi kalau mak cakap kali kedua tu menjat kita kita sendiri menjatuhkan air muka kita. Jadi yang bestnya apa kalau mak kata dah solat ke belum tu kak cik? Dah mak. Ustazah pernah tuan puan um, masa tu balik kampung solat subuh, mak tak berapa larat saya nak pergi masjid, kalau tak dia pergi masjid so, uh, masa tu saya tak ambil, macam tak, tak, tahulah tak terfikir sangat ya, yang saya nak solat jemaah dengan mak rasa macam macam uh, nak solat jemaah lah sebab dekat rumah, cuma mak bilik lain, kita bilik lain kan, ya, uh, suami pergi masjid tapi lepas tu kata anak tu uh, Umi, Wan dah tunggu kat luar Ha, Wan dah tunggu kat luar. Mana dia keluar pada bilik dia tu, dia tunggu kat luar, depan bilik Ustaz dah ambil sejadah. Ha, susah faham lah, oh, mak nak ajak jemaah kan. So, bila bila tu Uzan pun keluar, Ustazah dah solat sunat dekat dalam bilik. Sebab, habis je azan subuh, dia terus solat sunat. Dia nak cerita, mak tu memberi nasihat tentang solat. Jadi, Uzan pun keluar. Bila Uzan keluar, mak masih solat sunat. Habis mak solat sunat. Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mak kata, "Tak solat sunat ke Kakci?" Mak cakap kat ustazah <laughs> Dia kata, "Eh dah solat dah mak, dah solat sunat dah kat dalam bilik. Apa laju sangat?" Bayangkan dua puan, dia bukan budak kecil. Tapi mak perhatikan habis semua tentang solat. Apa laju sangat. Ustaz cuma tak naklah jawab-jawab lagi kan ya. mungkin pergerakan Ustazah lebih pantas nak banding dengan mak yang huzur. Tapi lepas tu Ustazah faham, mak Ustazah ada mesej nak sebut. Dia kata apa, mak kak cik memang jadi amalan mak. Kalau yang solat sunat qabliyah, yang sebelum subuh ni kak cik, mak akan sekalikan dengan baca surah alam nasrah Dia ada benda dia nak sampaikan kat kita. Itu memang mak amal dari dulu kak cik Biar hati mak tenang Biar urusan mak lapang Biasa kita solat sunat Kita baca surat al-fatihah je kan Ya Tapi mak kata mak amal daripada dulu Untuk solat sunat qabliyah subuh Mak akan baca surat al-fatihah Dengan alam nasrah. Sebab mak nakkan hati mak tenang. Mak nakkan urusan mak yang ikut lepas-lepas dan seharian tu lapang. Kau buatlah macam tu kak cik. Urusan banyak. Biar Allah lapangkan. Ha? Mak kita. Ini kan anak-anak kita kan. Kita lepas macam tu. Padahal budak-budak lagi. Remaja lagi. Perhatikan. Perhatikan. Wa'amur ahlaka bisalah wastabir alaiha dan kamu kena sabar dalam urusan mendirikan solat ni. Jadi tuan-puan sekalian, bila kita meletakkan sesuatu tu betul, ini yang Allah suruh kita buat, kita buat sungguh-sungguh, ini kita kata kita meletakkan diri kita pada track. Track tu maksud dia pada jalan nak menuju meraih cinta Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau tak tak masuk track lagi. Orang lain lumba lari pergi kat track dia. Kita belakang rumah. Memang tak masuk lah tu. Ya. Berlari sama berlari tapi belakang rumah. Orang nak masuk pertandingan ada track dia. Itu maknanya tak masuk lagi. Track tak masuk pertandingan maksud dia. Takkan bertemu menangkan walaupun sama-sama lelah, berlari juga, tapi kat belakang bendang. Faham maksud Ustazah tuan-puan? Letak diri kita di track dia tu, cara dia macam mana? Kamu bersungguh pada perkara yang Allah tuntut kepada kamu. Jangan terbalik pula. Ya, benda yang Allah tuntut kamu cuaikan, benda yang Allah jamin, itu pula yang kamu bersungguh-sungguh sampai kamu langgar kadang-kadang hukum halal haram, ya makruh dan sebagainya. Para muslimah yang dikasihi sekalian, ustazah nak kongsikan tadi, yang ustazah kata tadi, doa yang berkait dengan Al-Quranul Karim, bagaimana Al-Quran dengan kita. Bagaimana Al-Quran akan memberi pengaruh kepada kita. Ya yeah? mungkin kita ni banyak benda lain yang kuat sangat aura daripada kita, pengaruh daripada kita. Tapi bukan Al-Quran. So kita nak berdoa lah dengan doa, ya yeah, uh, supaya Quran tu benar-benar uh, dekat dengan kita. Ya yeah, kita selalu terpilih lah, ya yeah, untuk mendekatkan diri kita dengan Al-Quranul Karim. Sebab ini jalan untuk mencari uh, cinta Allah Subhanahu Wa Taala. Kadang-kadang saya terfikir tuan puan kalau kita mati, kita nak diingat seperti apa? Bukan untuk orang jauh, untuk orang dekat. Orang jauh tak payahlah peduli sangat dia. Ya? <laughs> untuk orang dekat. Kita nak diingat seperti apa tuan puan? Untuk anak-anak kita. Ada orang meninggal, anak-anak dia akan tengok sejadah mak dia. Rasa ternampak-nampak mak dia solat kat situ. Ini persis macam cerita Ustaz Abdul Somad. Dia kata saya bila mak saya meninggal dunia, memang saya rasa luluh hati. Tapi bila saya, dalam hidup saya ada sesuatu yang berlaku, kerisauan, masalah, keresahan, saya akan cepat-cepat balik rumah mak saya. Mak dah tak ada dah. Ya, tapi rumah dia ada lagi kan? Balik rumah mak saya. Dan saya akan duduk ibadah di atas sejadah yang mak saya selalu gunakan tempat mihrab mak saya. Saya akan duduk di atas tu. Saya akan menangis di situ. Saya akan berdoa di situ. Saya akan solat di situ. Macam bless lah ya, macam nak macam tengah se puan. Sebab di situlah mak saya berdoa. Di situlah mak saya solat. Di situlah mak saya mengangkat urusan-urusan anak-anak untuk disampaikan kepada Allah Subhanahu Wa Taala mohon pertolongan tu saya buat. Cuma tuan tuan bayang kalau kita sebagai mak ni mati apa yang jadi kenangan kepada anak-anak kita? Alangkah cantik dan indahnya pada muslimat ya kalau anak kita rasa sebagai satu contoh kisah yang lain ya seorang sahabat ustaz kat Bukit Jutong masjid Bukit Jutong bercerita pada ustazah tentang ibu mertuanya tuan puan sekalian yang begitu baik solehah lah mengikut cerita dia solehah meninggal dunia pun orang kata apa atas jadah itulah orang tengok dia macam-macam tersujud macam tu kan tapi orang heran sebab lama sangat dan kain telekong tu kan telekong atas dengan telekong bawah kan kain dia kan kain dia tu dah turun jadi macam eh Kenapa eh? Tengok tengok meninggal. Kata sahabat ustazah ada satu malam tu ustazah. Ni bukan saya nak reka-reka cerita sesajalah dia kata nak cerita kan. Saya terdengar betul-betul waktu tu macam sepertiga malam lah suara mak mertua saya baca Quran. Dia dah meninggal. Dekat bilik yang dia duduk dulu tu saya dengar betul-betul betul suara dia cara dia baca Quran sampai dia kata mengemang belum rumah saya ni saya kejut suami saya saya nak suruh suami saya dengar sekali nak suruh sama-sama pergi buka bilik tu tapi dia kata bila saya pergi balik tak ada dah suara apa-apa tapi dia kata ustazah saya memang dengar ustazah sebab apa ataupun dia kata mungkin pendengaran saya lah mungkin sebab itu yang mak metua saya buat tiap-tiap sepertiga malam. Masya Allah. Tengiang-ngiang tak anak menantu tuan puan. Kita jangan sampai anak-anak kita tengiang-ngiang. Kita meninggal. Rasa ternampak-nampak, mak menyarap tengok handphone. Pula dah tengok situ hang nampak nampak mak kotak mak tak golek-golek ni ni tengok handphone kat situ tengok TikTok kalau yang berfaedah tak apa pula entah apa benda tengok orang menari sama je dia, dia menari ni ha takkan itu kualiti kita tuan-tuan ustazah benda-benda macam ni ustazah fikir kadang-kadang menyebabkan ustazah keluar bila mengaji Quran ustazah duduk kat luar bukan nak riak tuan-tuan nak riak apa benda dengan anak-anak kita je sebab Ustazah fikir dari sudut pendidikan, elok untuk anak kita nampak. Pendidikan tuan puan Jadi makna kata, boleh nak baca Quran dalam bilik, tapi anak tak nampak. Kita nak mendidik dia. Biar dia turun tangga nampak kita kat tepi tu kan. Ya? Mak baca Quran. Naik, mak masih baca Quran. Bukan nak riak. Nak riak apa ke anak-anak tuan-puan. Tapi kita nak kata, kamu tolonglah ambil daripada mak kamu ni apa yang baik. Ya, kamu besok pun akan jadi umur mak juga. Kamu bacalah Quran ni banyak-banyak. Ha, jadi muslimat kena fikirkan ya. Tolong bina satu hubungan kuat kita dengan Al-Quranul Al Karim. Biarlah jadi satu pendidikan yang baik pada keluarga kita. Aa, sebagai contoh, kalau suami kita tuan-puan sentiasa dalam beg dia tu. ya Biasa orang lelaki mana ada handbag kan? Tapi suami kita boleh jadi ada handbag. Eh, sesuai untuk lelaki lah. Jangan jadi macam ayah ustazah. ya, Ayah ustazah, dia tak kira tu handbag lelaki ke perempuan, beg anak dia dia ambil. <laughs> Sampai so, puan dia kata, bah tak boleh bah. Ini memang handbag orang perempuan. Orang tengok ni orang perempuan pakai. Tapi dia nak letak macam-macam dalam tu. Buku doa dia lah, apalah. Ha. Suami Ustazah pun ada handbag dia. Dalam tu apa dia? Tiga empat, tiga empat buku doa. Quran. Dalam tu, tuan-puan dia memberi pendidikan pada anak-anak. Anak-anak tahu apa dalam beg mak bapak dia. Anak-anak tahu eh, puan-puan dalam beg perempuan ada apa, yang wajib ada apa dia. Walaupun dia tak kita tak cakap tapi dia perhati. Dia tahu dalam beg ayah dia apa yang mesti ada. Kalau Quran tuan-tuan, dia akan memberi kesan yang baik kepada anak-anak kita. Sentiasa Quran. Suami kita katalah contoh menunggu kita beli-beli barang kat pasar, dia baca Quran. Masya-Allah kalau ini boleh dibuat, ini lisanul hal aqwa min lisanil maqal. Perbuatan kita lebih kuat daripada kita bercakap dengan anak. Sebab dia nampak bagaimana kuatnya hubungan kita dengan Al-Quranul Al Karim. Jadi ustazah ya berharap doa ini menjadi doa kita semua. Ya, yeah. mengubah kehidupan kita. Dan insya-Allah ya mudah-mudahan menjadi jalan kebahagiaan untuk kita di dunia dan di akhirat Ustazah bacakan doa ini uh, Para muslimah akan ikut Boleh ya? Ustazah baca dulu sampai habis Dengar dulu ya Nanti kali kedua baru Ustazah baca dan ikut Allahumma inni abduka Benu abdika, benu amatik Nasiyati biadik Madin fiyah hukmuk عدل في قضاءك أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أَنْ تَجْعَلَ الْقُرْآنَ رَبِيعَ قَلْبِي وَنُورَ صَدَرِي وَجَلَاءَ حَزَنِي وَذِهَابَ هَمِّي هذا هو دعاءه طويلة أم قصيرة؟ لا طويلة أم قصيرة إن شاء الله قصيرة نحن نتطلب Menghafal doa ini dan jadikan, masya Allah, tiap-tiap pagi tolong ulang. Ha, sekarang kita baca, kita baca pendek-pendek. Mesti mak ikut. <tuh> Allahumma inni abduk ibnu abdik ibnu amadik. ناصيتي بيدك ماض في حكمك عدل في قضاؤك اسالك بكل اسم هو لك سميت به نفسك او انزلته في كتابك او علمته احدا من خلقك او استاثرت به في علم الغيب عندك ان تجعل القران ربيع قلبي ونور صدري Wajalah hazni, wathibah hammi. Ya Allah, ya Tuhanku, sesungguhnya aku adalah hambaMu, hamba. Ke, sesungguhnya aku adalah hambaMu, ibnu abadika. Dan juga anak kepada hamba-Mu yang laki-laki. Dan anak kepada hamba-Mu yang perempuan. Maksudnya anak, mak dengan ayah kita. Kita, mak kita, ayah kita, ketiga-tiganya adalah hamba-Mu ya Allah. Nasibku dalam genggaman-Mu. MasyaAllah hidupku dalam genggamanmu. Ma'adhin fiyya hukmuk telah berlalu, telah berlaku kepadaku ketetapanmu. <coughs> Adilun fiyya qada'uk dan telah adil berlaku padaku ketentuanmu as'aluka bikullismin huwa lak aku mohon kepada kamu dengan setiap nama-namamu yang engkau namakan dengan nama-nama itu so maknanya tuan-puan doa ni hebat tak hebatnya kita memohon kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dengan nama-nama Allah kan kita tahu kan rahsia doa mustajab tu dimulakan dengan nama-nama Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang disebut pada doa ini sekalian banyaknya nama-nama Aku mohon kepada kepadamu dengan nama-nama yang engkau namakan dengan nama itu ataupun nama-nama yang engkau turunkan dalam kitabmu ataupun nama-nama yang engkau ajarkan pada sesiapa pun di kalangan makhlukmu ataupun nama-nama yang tersimpan dalam khazanah yang raib di sisimu sebanyak-banyak nama yang Allah Maha mengetahui nama Allah dengan nama-nama itulah Aku mohon pada engkau ya Allah. Masya Allah. Hebatnya doa ni. Apa yang kita mohon? Anta al-Qur'an rabi'a qalbi agar engkau menjadikan Al-Qur'an itu penawar, pemakmur, pengindah jiwa ragaku. Qur'an. Qur'an kunci dia terhibur dengan Quran, keindahan dengan Quran. Masya Allah tuan puan bayangkan kalau hati tuan puan ibarat taman-taman, taman bunga, tapi taman yang disebut ni taman Al-Quran. Masya Allah yang keluar pada lidahnya al-Quran, ajaran al-Quran, yang terpamer pada akhlaknya akhlak al-Quran, masya-Allah tabarakallah. Sebab al-Quran itu dah jadi rabbi qalbi, pemakmur dalam hati dia. Wa nur sadri jadikanlah al-Quran cahaya dada kami lapang hati terang benderang dapat petunjuk tuan puan sekalian wa jala dan penghilang kes penawar kesedihanku dalam hati kita mungkin ada kesedihan betul tak ada apa lagi dalam hati kelukaan ada parut ada Kan selalu tengok drama kan, sinetron. Hati berparut, luka, kecewa, sedih, terguris. Semua tu akan dirawat oleh Al-Quran. Kita mencari macam-macam rawatan kan, boleh, ikhtiar Tapi jangan lupa tu, puan Al-Quran ni syifa, penawar kepada hati manusia. Tak ada orang yang tahu hati kita ni kecuali yang tahu adalah Allah subhanahu wa ta'ala. Maka Allah datang ke ini syifa untuk benda yang kamu pun tak tahu. Kok kamu jumpa mana-mana pakar pun, pakar mana yang tahu tentang hati kita, sahabat-sahabat semua. MRI pun tak boleh keluar Rizal. Oh, ni hati busuk, dengki. Tak ada. Dia takkan semak kat situ. Yang tahu adalah Allah subhanahu wa ta'ala dan Allah dah bagi package Ekis dia apa? Kamu aku hidupkan atas dunia ni bersama dengan ubat, bersama dengan penawar, bersama dengan cahaya, bersama dengan segala yang kamu perlukan. Terutama Al-Quranul Karim. Jadi kena yakin sahabat-sahabat memang penawar aku ni adalah Al-Quran. Penawar. Maka kita mohon pada Allah, jadikanlah ya Allah Al-Quran ni penawar kepada kesedihanku. Dan segala makna yang sama Macam sedih lah, luka, semualah Duka cita yeah. Ramai kita bertemu hari ni Dengan orang yang uh, ada Stres ya yeah, tuan-puan, kemurungan dah jadi Satu penyakit yang agak Membimbangkan, Ya yeah. bahkan dalam Statistik Malaysia pun, dia penyakit Yang kedua selepas penyakit jantung Dia boleh menimpa Sesiapa saja tuan-puan Pada orang senang, orang susah Jangan kata orang susah ya. Orang senang pun ramai yang kena. Orang cerdik, orang tak cerdik semua. Ada sahabat ustazah tuan puan. Masya Allah ada masalah dengan mental health ni. Padahal dia seorang doktor pakar. Sembilan kali rawatan ubat-ubatan ditukar. Tapi depression, kemurungan dia belum sembuh. Dan rawatan lain yang diperlukan adalah sekarang ni terapi elektrik. Ya, yeah? Masya Allah. Memang kita dengar tu rasa ya Allah sayu sangat. Kena kat sahabat kita kan. Memang dia faham ini ujian Allah Subhanahu Wa Taala dia kata dia kena kuat. Dia pun dah resign sebab nak bagi menguruskan kepada masalah kemurungan, ya. Yeah. Dan memang kita boleh berikhtiar dengan macam-macam ikhtiar di luar sana, boleh insya-Allah mana yang tidak menyalahi syarak, tapi yang paling utama kita memang kena mencari penawarnya daripada Al-Quran. Ya yeah, memang ada banyak mindset kadang-kadang yang kita kena selari dengan Al-Quran. Kena ada banyak perspektif cara kita melihat kena senada dengan Al-Quran. Bila dia tak selari dan senada, kacau pada diri kita sendiri. So Al-Quran wajala hazni menghilangkan kedukaan wazihaba hammi dan menghilangkan kerisauan. Tuan puan sekalian, penyakit-penyakit dalam hati ni risau, sedih, bimbang, apa lagi takut, kecewa, dia antara ubat yang paling besar ya adalah tawakal. Kena kena hadamkan konsep tawakal dalam Islam. Sangat membantu Tawarkan. Sebab tu tuan puan kalau kita tengok pada ayat-ayat yang memberi impact untuk uh, macam ayat-ayat yang kita patut ulang-ulang untuk untuk kualiti uh, jiwa ya eh, supaya tak ada resah sangat. Ayat-ayat dia lebih kurang berbunyi begini. Ayat pertama. Auz billahi minasyaitanir rajim. Qul laa yusibuna illaa maa kataballahu lanaa huwa maulaanaa wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minoon. Ayat tu pasal apa? Katakanlah wahai Muhammad tidak akan pernah berlaku sesuatu musibah yang menimpa kami kecuali apa yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala dan kepada Allah lah orang-orang yang beriman menyerah diri ubat ditawakal tuan-tuan macam mana kita nak menambah nilai tawakal dalam hati kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala? Ada satu lagi ayat lain surah Hud 56 tak silap ustazah. Inni tawakkaltu 'ala Allah. Rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha. Sehingga akhir ayat. Coba tengok eh surah Hud ayat 56 tuan-puan sekalian uh, nak katanya ayat tu tentang tawakan takut salah ayat pula eh, saya rasa betul dah surah hud mana surah hud eh ayat berapa tadi Ustaz kata 56 kan آه بتل إني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابة إلا هو آخذ بِنَاصِيَتِهَا إن ربي على صراط مستقيم. ulang selalu ayat ni dan ayat tentang aku bertawakal kepada Allah diri kepada Allah jadi Uh, ini penawar dia tuan-puan sekalian Daripada kerisauan, kebimbangan Esok anak kena jadi apa Esok macam mana Dah kita wakal pada Allah. Kita buat kerja kita, Allah menguruskan segala-galanya. Jadi doa yang ustazah uh, kongsikan pada tuan puan hari ini, ya ustazah sangat berharap uh, dapat diberikan perhatian, dapat dihafalkan, dapat diamalkan, dan tuan puan akan melihat sebuah perubahan dalam kehidupan kita. Mudah-mudahan basirah kita semakin bersinar dan jernih dan segala usaha kita untuk mendekatkan diri kepada Allah, meraih redha dan cinta Allah Subhanahu wa taala akan menjadi lebih mudah dipermudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sama-sama kita beristighfar kepada Allah. Astaghfirullahal azim. <coughs> Astaghfirullahal azim. Astagfirullahal azim.